rumah bro ambil stiker pun dah cun depan. Hey. Banyak berubah. Awak ada rumah apa? Agak baru eh? Dulu tak ada. Ni stiker bro. Dah ada yang dijaga production lah kan ni. Automatic dah. Lepas tu dia matte colour bosku. Ha. Sekarang buat tank dulu. Okay bang eh. Safer customer lah pagi ni. Okay, cun. Abang, abang rasa bang, dah berapa ratus motor dah abang buat ni? Stiker. Tak kau lah. Tapi agak-agak lebih lah daripada 500 ke. Sebulan hari-hari. Sebulan hari-hari ada? So maknanya kau dah setahun ada 300 lebih. Dah abang dah berapa tahun dah buat bang? 6 tahun. Bro, kalau korang tak percaya lagi make all stiker rap macam mana, kau bayang hari-hari ada. Lepas tu dah 6 tahun. Puh. Bang, dalam banyak-banyak motor abang buat bang, motor apa yang paling susah mencabar? Blade. Blade? Ya. Yeah. Oh, boleh mencabar eh? Blade ni tank ni lah. Oh, tank dia boleh mencabar. Tank ni je tuan-tuan, kalau nak pasang 1 hour, gone lah. Apa punya CBI 500 paling lama? Ya, paling lama. Yang naked tu? Yang E-Ferry. Oh, E-Ferry dia lama sebab dia stiker banyak. Oh. Okay bro, dah separuh siap. Bang nak tanya sikit bang, macam mana abang boleh plan tiba-tiba nak buat stiker ni bang? Benda ni untuk motor. Selalu market kita nak learn airbrush. Oh, airbrush baru bang eh. Tapi kalau airbrush, so kita sungkir balik. So kita nakkan return customer. Oh. So kalau airbrush, first kalau dikirakan dari segi kos yang mahal. Betul. So customer takkan buat banyak kali. Betul. So kita kos nak sama. Something yang customer akan datang banyak kali. So kalau macam ni harga mampu milik. So maknanya bila dia orang boring, dia boleh tukar. Dia boring, dia boleh tukar. Most orang. Memang akan cepat boring. Ya. Mesti akan tukar. Kalau diorang buat airbrush, kos tinggi. Diorang akan tukar-tukar. Yalah. Bahagia tinggi. Kalau ni stiker. Sebab sekarang pun trend. Orang semua main track. Oh. Main race. Ya. So kalau main race, kalau jatuh memang chances lah. So kalau jatuh, so orang pun ni stiker koyak. So kalau nak repair senang. Train balik part yang rosak. Tampak balik. Okay, faham. So abang boleh buat macam tu maknanya. Kalau rosak abang boleh print balik. Ya, print balik part yang rosak tu. Tadi timelapse yang kau dah tengok, dah siap lah. Finishing kemas bosku. Semua dah siap. Bila siap, kita tarik pada belakang. Yang ni design baru, stripe ni dia straight tau. Dia kalau dulu punya, sampai sini ya. Dia tak ada, ni dah straight. Satu stiker besar. Okay. Yang ni windshield aku tak tampal lagi sebab aku nak tukar yang clear. Tiba aku tampal sendiri. Sebab kalau yang hitam, nanti aku nak homebot gelap masa depan. Tapi nampak, cun. Okay, dah siap bro semua. Manis. Aduh. Apa jam abang buat? 3 jam kan?
3 plus. Okay bang, cuy bang. So, siapa pun nak, boleh nanti Abang Milo. Baik. Okay bang, terima kasih. Ni kali ke berapa dah buat ni? Cuy bang. Okay bro, ni Honor Blade kita 650. Kita jumpa. Honor asal dia. Okay, salam kenal bro. Okay. Nama bro Izzat. Ya. Yeah. Ganggu tak bro kerja? Tak ada. Okay, okay, okay. Ini. Kita kasih Honor dia bawa. Kita betul rindu ya kak. Engkau bang, smart eh? Alright. Okay. Jadi, pilih sikit. Nak makan? Ya. Nak makan bro? Hey, siapa dia? Nanti lah. Cun nak? Cun? Best. Okay. Baik. Dapat depan rindu. Apa nanti rezeki apa ambil S1000 ke? Eh, R1 ke cosplay ni. Boleh tu. Nice bro. Terima kasih tau. Okay. Okay bang. Okay bang. Okay. Ambil, eh? Okay. Okay. Soon.